buat perkara ni kalau tak nak batuk anda jadi makin teruk. Yang ketiga tu pasti ramai yang akan buat. Yang pertama, minum minuman yang berkafein seperti teh, Nescafe dan juga kopi. Yang kedua, minum minuman yang berais dan bergas seperti air Coke dan juga air Pepsi. Yang ketiga tu paling ramai yang tak ambil peduli. Abang-abang yang kaki berasap tu, hisap rokok, hisap vape. Memang jadi punca batuk jadi lambat baik. Dah tahu ni, jangan buat lagi tau. Nak Fatih share lagi tips kesihatan? Jangan lupa komen.